Yes, betul. Clap. Ya, betul. Clap. Okey. Okey, betul. Clap. Microsoft Computer. Okey, di bawah. Beijing. Okey, clap. Warna diraja. Okey, take two duduk. Clap. Elon Musk. Okey. Apa yang dia cipta? Okey, okey. Okey. Okey, paper. Okey, clap. Okey, 40 hari. Tebuan boleh hidup selama 40 hari. Sangat best. Sangat best, ha? Lepas tu banyak benda boleh belajar. Best yang boleh dapat banyak benda belajar. Okey, apa yang anda belajar hari ini? Saya dapat tahu Perdana Menteri Malaysia tu. Okey, thank you. Saya dapat banyak benefit untuk saya belajar hari ini. Saya hari ini belajar banyak jutawan ni. Okey, best tak kelas ni? Yes, Best. Okey. Okey, thank you, bye. Saya boleh dapat maklumat tentang Perdana Menteri Malaysia dan negara-negara dalam Malaysia. Saya dapat pada ilmu pengetahuan kelas ini masih sangat bagus. Saya ada banyak ilmu sekarang. Ilmu ini boleh tolong future saya. Okey. Kelas ini best. Ah. Kelas ini best. Saya sangat seronok untuk datang kelas ini lain dan Kelas ini memang best. Saya belajar banyak benda baru. Okey, thank you. Thank you. Saya suka kelas ini memang best. Okey, thank you.